seterusnya lantas ya mengusap kepala. Pun di sini mungkin kita boleh bincangkan jugalah tentang perbahasan di antara para ulama ya, bahawa sebelum tu para ulama secara amnya mereka sepakat ya bahawa dalam kepala kena sapu bukan basuh. Satu. Dan mereka juga sepakat bahawa kalau disapu kesemuanya itu yang afdal, itu yang terbaik. Ya, kalau disapu ke semua kepala. Cuma mereka berbeza pendapat ya dalam bahagian yang wajib kena sapu. Ya. Jadi pendapat pertama iaitu pendapat Abu Hanifah ya, mazhab Hanafi dengan Syafi'i. Mereka melihat bahawa dibolehkan sebahagian kepala sahaja. Ya. Bahkan diperincikan bahawa dalam mazhab Syafi'i secara khasnya cukup dengan 3 rambut sahaja. Ya. Kalau orang tu dah sapu 3 rambut daripada kepalanya, dia telah menyapu kepalanya, ya. Mereka berhujah dengan ayat yang sama iaitu surah Al-Maidah ayat yang ke-6 di mana Allah mengatakan wamsahu biruusikum, dan sapu kepala kamu. Cuba nak terjemah. Wamsahu dan sapu biruusikum, bi dengan kepala kamu, dan sapu dengan kepala kamu. Ini dah faham lain dah ni. Tapi itulah dia punya perkataan bahasa Arabnya. Jadi mereka memahami perkataan ba tu dengan iaitu sebahagian, dengan erti kata dan sapulah sebahagian kepala kamu, ya. Mereka memahaminya begitu. Mereka juga berhujah iaitu pendapat yang pertama iaitu mazhab Abu Hanifah Hanafi dengan Syafi'i. Mereka juga berhujah dengan perbuatan Nabi sallallahu alaihi wasallam yang dalam riwayat Imam Muslim, di mana Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila berwuduk, dalam satu riwayat Nabi tatkala sampai ke kepalanya, ya, baginda cukup menyapu hujung atas dahinya, ya, atau tengah dahinya, ya, ni nasiyah, perkataan asarabnya nasiyah. Nasiyah adalah bahagian tengah dahi, ya. Jadi dalam riwayat mengatakan baginda menyapu bahagian tengah dahinya dan serbannya, imamah, ya, kerana ketika itu baginda sedang memakai serban. Jadi mereka melihat perbuatan Rasulullah menyapu hujung atau tengah dahinya dengan serbannya. Jadi mereka menyimpulkan bahawa dibolehkan untuk sekadar cukup menyapu ya sebahagian kepala sahaja. Kerana nasiah ini merujuk kepada, kadang-kadang merujuk kepada pertengahan dahi, tetapi kadang-kadang merujuk juga kepada apa, rambut yang terjuntai di atas dahi. Jadi mereka mengatakan, "Ha, di situ Rasulullah cukup dengan menyapu sebahagian rambut dia saja yang terjuntai daripada serban." Maka dengan itu mereka membolehkan untuk menyapu sebahagian sahaja daripada kepala. Berbeza dengan pendapat yang kedua, iaitu pendapat mazhab Maliki dengan mazhab Hanbali, yang mengatakan bahawa wajib menyapu keseluruhan kepala. Ya? Hal ini berdasarkan kepada hadis, ya, yang mana dalam hadis yang berikutnya lah insyaAllah nanti kita akan baca. Tapi insyaAllah kita dah habis, kita boleh ambil faedahnya terus, ya. Di mana dalam riwayat mengatakan bahawa baginda menyapu kepalanya, ya, kalau kita perhatikan nanti kita baca riwayat yang berikutnya, hadis yang ke-9, ya, baginda menyapu kepalanya, ya, fa'aqbala bihima, baginda membawa kedua tangannya, ya, menyapu dari depan, wa'adbar, maknanya sampai ke belakang, ya. Jadi jelas di situ daripada perbuatan Rasulullah bahawa baginda menyapu keseluruhan kepalanya, bermula daripada depan, ya, sampai ke belakang. Bahkan dalam riwayat dalam Bukhari Muslim juga menyebutkan bahawa baginda lepas tu pergi ke depan balik, menyapu kepala ke depan balik, daripada belakang ke depan balik, ya.
Itu satu, itu dalil mereka yang pertama, iaitu mereka berhujah dengan perbuatan Nabi. Dan yang keduanya, mereka menolak, menyanggah pendapat yang pertama. Alasan mereka bahawa, iaitu berpegang dengan ayat tadi, wamsahu bi ru'usikum, dan sapu dengan bi. Perkataan bi itu, bi ini harf harf ba ni adalah harf jar, ya. Mereka mengatakan bahawa pendapat pertama kata ba itu menunjukkan sebahagian, tapi pendapat kedua mereka menyanggah balik, ya. Mungkin di sini ada bahasa Arab sikit lah, tapi tak apa, untuk ambil faedah je. Mereka menyanggah bahawa tak pernah dalam bahasa Arab perkataan ba tu menunjukkan sebahagian. Mereka menyanggah, kata tak pernah dalam bahasa Arab perkataan ba tu menunjukkan sebahagian sesuatu. Maka dalam ayat wamsahu bi ru'usikum itu tidak menunjukkan sebahagian daripada kepala, ya. Jadi mereka menyanggah dari segi, dari sudut bahasa, ya. Jadi apa yang dapat disimpulkan, kalau menurut pendapat yang kedua, apa yang dapat disimpulkan daripada ayat, dan sapulah dengan kepala kamu, maknanya sapu kepala kamu. Dengan di situ, ya, tidak menunjukkan sebahagian atau keseluruhan. Apa yang dapat difaham? Dan sapulah dengan kepala kamu, maknanya sapulah kepala kamu. Ya. Begitu juga, seperti mana yang dijelaskan oleh Ibn Al-Qayyim, rahimahullah, dia mengatakan bahawa tidak pernah sabit dalam hadis, ya, sama ada kata-kata, ya, ataupun perbuatan baginda, bahawa baginda pernah menyapu sebahagian daripada kepala. Tak pernah sabit. Adapun hadis yang digunakan oleh pendapat yang pertama, ya, bahawa Rasulullah menyapu tengah dahi dan serbannya, itu jelas dalam situasi memakai serban, ya. Dalam serban memang di sini tidak ada masalah, ya. Di mana dibolehkan. Kalau kita pakai serban, bolehlah kita ambil faedah, ya. Bahawa kalau kita pakai serban, lakilah, ya. Bahkan kita kata bahkan golongan wanita pun yang memakai, kalau kat masyarakat kita dipanggil tudung lah, memakai tudung. Di mana susah nak menanggalkan serban tadi itu, ataupun wanita susah untuk mereka menanggalkan tudung, ya, dibolehkan untuk sekadar menyapunya sahaja, menyapu serban itu, ya. Wanita cukup dengan sekadar menyapu tudungnya, ya. Persoalan sama ada keseluruhan serban itu atau sebahagian, ya, itu di situ pun ada perbincangan. Kalau kepala pun dah ada perbincangan, sama ada sebahagian kepala atau keseluruhan, kalau dalam bab serban pun di situ ada juga perbincangan, ya. Jadi kita nak kata sama ada sebahagian daripada serban ataupun keseluruhan, itu kedua-duanya, ya, terpulang, ya, dibolehkan, ya, apabila susah nak menanggalkannya, ya. Jadi itu adalah khas buat dalam bab serban, ya, tidak boleh dikiaskan dalam bab apabila tidak ada serban, ya. Maka kedua-duanya adalah dalam situasi yang berbeza, ya. Mana pendapat yang rajih? Ya, insya-Allah kalau kita lihat jelas pendapat yang kedua yang mewajibkan menyapu keseluruhan kepala, itulah pendapat yang kuat, ya. Wajib menyapu keseluruhan, ya. Menyapu bukan membasuh, ya.